Takkanlah kerana dia khilaf dengan kita jumlah rakaat, Tiba-tiba Nabi kata dia masuk neraka Tak masuk akal Dia masuk neraka ni Nabi boleh sebut Mesti ada benda pada dia Mesti ada benda Ikhutul iman, ikhutul din, wa uhibukum fi Allah Alhamdulillah, summa alhamdulillah Alhamdulillah khatul iman kita merafakkan kesyukuran kepada Allah jalla wa Ala kita boleh sambung majlis taalim kita dengan sahabat-sahabat kita di Melbourne. Semoga Allah merahmati sahabat-sahabat kita di sana insya-Allah. Di sini kita sampai muka surat berapa? 107 Ustaz. 107. Ya. Sebab dia tak ada sekali Nabi SAW menggambarkan tentang akan terjadinya perpecahan oh, okay. Ini masih lagi kita sambung uh, bak yang ada pada muka surat 99 Iaitu kewajipan itibak Itibak maksudnya mengikuti jejak uh, salafus salih dan menetapkan manhaj mereka dari segi agama di segi akidah, di segi syariah, di segi ibadah dan akhlak, kita ada manhaj, manhaj kita salafus salih. Dan kita sudah melihat dalil-dalil dalil-dalil tentang kita mesti mengikut salafus salih. Sampailah kita pada muka surat 107 dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan tentang akan terjadinya perpecahan dan perselisihan pada umatnya. Kemudian Nabi SAW memberikan jalan keluar untuk selamat dunia dan akhirat. Allahu Akbar. Nabi Habak, perpecahan akan berlaku. Lepas tu Nabi Habak macam mana nak selamat. Allahu Akbar. Iaitu, iaitu maksud dia macam mana nak selamat. <coughs> iaitu, dengan mengikuti sunnahnya dan sunnah para sahabatnya. Ini dalam hadis yang kita baca Uh, pada muka surat 106 itu hadis yang kita baca minggu sudah Nabi suruh pegang sunnah dia dalam hadis itu Nabi habak perpecahan macam mana akan berlaku apa yang Nabi nak daripada kita bagaimana nak selamat kata penulis kitab kita hal ini menunjukkan tentang kewajiban mengikuti sunnahnya sunnah Nabi SAW dan sunnah para sahabah radhiyallahu anhum sebab Perpecahan akan berlaku tak dapat dinafikan Tuhan menguji manusia dengan perpecahan Perpecahan Tuhan tak suka Quran sebut pada kita Wa'atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku Quran sebut Allah kata dan berpegang Wa'atasimu Dan hampa semua kena berpegang I'atasim maksudnya berpegang I'atisam berpegang Bihablillah dengan tali Allah dan Quran kata berpeganglah dengan kamu dengan tali Allah semuanya jami'an wala tafarraqu jangan kamu ber, berpecah khilaf mukhalafah ayat tu maksud dia punca perpecahan adalah manusia tidak berpegang terus dengan kitab Allah ataupun punca yang kedua manusia berpegang tapi dia tak pegang semua dia pegang sikit-sikit dia pegang pada benda yang dia rasa dia nak pegang maka Allah kata wala tafarraqu jangan berpecah belah dalam hadis yang kita baca ni hadis Irbad Ibnu Sariyah tu hadis tu hadis sahih riwayat Ahmad Abu Daud Tirmizi dan macam-macam Imam Az-Zahabi menyebut hadis tu dengan nilai hadis yang sahih Nabi ajak pada kita dan Nabi bagi tahu pada kita umat dia akan berpecah pada perkataan fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan siapa yang umur panjang ke depan dia akan tengok perselisihan yang banyak perpecahan bila berlaku perpecahan hadis itu juga nabi sebut macam mana makhrat macam mana nak keluar daripada perpecahan itu dan macam mana nak satukan balik nabi sebut sunnah dia nabi sebut sunnah para sahabat nabi sebut tentang takwa Nabi sebut tentang dengar dan taat Dan Nabi sebut apa dia? Nabi sebut tentang hati-hati uh, dengan perkara-perkara yang direka-reka Perkara-perkara yang direka-reka Yang direka-reka itu Nabi kata kesemuanya buatan manusia sendiri uh, Bida'ah bahasa Arab kan? Daripada perkataan bada'ah Bada'ah dia apa? Yang dicipta-cipta, yang dibuat-buat kalau dia urusan akidah, dia urusan agama, dia urusan halai haram, dicipta oleh manusia sendiri. Nabi kata ketahuilah Kalau kita ikut juga tanpa ada pedoman daripada Nabi dan para sahabat, Nabi kata balalah kita akan bertemu dengan kesesatan. Jadi penulis kita kata hal ini menunjukkan tentang wajibnya mengikut sunnah Nabi dan sunnah dan sunnah para sahabat. Kemudian dalam hadis lain Ketika Rasulullah SAW... Menyebut tentang hadis... Iftiraq... Iftiraq... Akan terpecahnya umat... Menjadi... 73 golongan... Orang panggil hadis... Iftiraqul Ummah... Itu hadis... Iftiraqul Ummah... Hadis yang menceritakan umat akan berpecah... Inilah hadis dia... Nabi sebut... Ala... Innaman... قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على ثنتين وسبعين ملة وإن هذه ملة ستفترق على ثلاث وسبعين ثنتان وسبعون في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة. hadis ni hadis Abu Daud hadis ni hadis apa nama hadis Muawiyah bin Abi Sufyan hadis ni disahihkan oleh Al Hakim Al Hakim kata hadis ni sahih kemudian Imam Az-Zahabi uh, mensahihkan lagi hadis ni Syekh Albani juga kata hadis ni hadis yang sahih yang jelasnya hadis ni adalah hadis yang sahih Nabi kata ketahuilah sesungguhnya orang-orang sebelum kamu dari ahlul kitab telah berpecah belah menjadi 72 golongan. Sesungguhnya umat agama ini, ini umat Islam, umat Nabi Muhammad akan berpecah belah menjadi 73 golongan. 72 golongan tempatnya di neraka dan hanya satu golongan di dalam syurga iaitu al-jamaah. Dalam hadis ni Nabi sebut yang selamat itu adalah al-jamaah. Dalam riwayat lain disebut kulluhum finnar illa millatan wahidah ma ana alaihi wa ashabi Dalam riwayat Tirmizi Hadinya di Abdullah bin Amr tapi riwayat kedua ni hadinya martabat dia Hasan yang pertama tadi Nabi sebut al jamaah martabat dia sahih ya yang kedua perkataan ma ana alaihi wa ashabi riwayat dia Hasan Nabi kata semua golongan tersebut yang 72 tadi ni Nabi kata semua golongan tersebut yang berpecah tempatnya di neraka cuba tengok antum yang bahasa Arab tu Nabi guna perkataan kulluhum finnar illa millatan wahidah kita tengok perkataan millah millah ni agama millah Ibrahim <coughs> artinya ikhwan artinya salah satu daripada perkara yang ada pada 72 tu kenapa mereka dihumban ke neraka kerana pada mereka ada ciri-ciri ini mereka ini bukan saja bukan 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 masalah khilaf tapi masalah 72 Nabi kita 73 kan semuanya masuk ke neraka kecuali satu bermakna daripada 73 tu satulah yang selamat keluarkan satu 72 masuk neraka apa nama mereka nanti hadis akan menyebut sebahagian nama-nama mereka khawarij mereka hadis menyebut khawarij hadis yang sahih Nabi kata kila bunar Nabi kata khawarij ini anjing dalam neraka anjing dalam neraka Lepas kita jangan mengkhawariskan orang Kalau orang tu tak sama pandangan dengan kita Jangan khawariskan dia Kita meletak dia di tempat anjing dalam neraka Anjing dalam dunia ni pun huduh dah Aib dah Kata sahabat entah ni ada nilai khawaris Jangan ni khawar Jangan tuduh orang khawaris Jangan sebut si khawaris Jaga lidah kita Menerangkan sifat khawaris itu lain bahagian. Macam kita kan, kita menerangkan sifat-sifat bida'ah. Bukan kita menuduh orang itu bida'ah. Menerangkan sifat-sifat kafir, kekufuran. Bukan menuduh orang kafir. Batas iman apa, batas Islam apa. Ini sifat-sifat khawarij. Itulah yang kita belajar. Bila kita belajar, sahabat, ini adalah sifat-sifat khawarij. Anda tengok ada kain entah, entah khawarij ni. Tak boleh, khawarij. Nabi sebut khawarij itu kila bunar, anjing neraka nama dia syiah ke nama dia apa sekalipun satu benda ada pada mereka ni ikhwan sifat milah milah ni apa dia sifat dia membawa agama di atas desain dia dia ada sifat agama aliran apa, -apa pun khawarish kalau kata kita kata khawarish khawarish masuk 72 tadi yang tak sampai ke ke syurga Kenapa dia tak sampai ke syurga? Kerana salah satu sifat dia, walaupun dia baca Quran, walaupun dia baca hadis, tapi sifat dia itu agama. Dia mereka. Kalau Nabi bawa akhlak, Nabi bawa Quran dan sunnah, dia akan bawa sifat-sifat itu. Dia ada akhlak dia sendiri. Dia sampai pada peringkat, nanti kita akan belajar, mereka ada nahmu mereka sendiri, sarah mereka sendiri. Bahkan baca Quran, ada cara mereka sendiri. Dia bukan pandangan Kita dalam ahlu sunnah Katalah bak Quran Kita berpandangan Kisai baca macam mana Amru baca macam mana Nafi' baca macam mana Melibatkan bahasa Arab Dan kesemua tu ada dalil Tapi mereka ini Mereka keluar Mereka keluar dan mereka membuat Satu jalan baru Agama baru Mereka ada akidah mereka sendiri Mereka ada keyakinan mereka sendiri Pasal itu disebut Kalau dah macam tu cara mereka Mereka bukan ikut aku lagi Dah Nabi kata Apa yang ada kalau semua mereka boleh buat sendiri Bila mereka buat semua sendiri Maksudnya walaupun mereka tak mengaku Mereka itu rasul Tetapi Kebolehan seorang rasul ada di Ada kepada mereka manfaat seorang rasul tu ada pada mereka Apa pentingnya aku wujud ni Sedangkan kita tanyakan limadha arsalallahu rusul kenapa Allah hantar rasul Allah hantar rasul ini nak ajak kepada kita bagaimana nak ibadah kepada dia tiba-tiba mereka cipta cara sendiri yang mereka buat itu kerja rasul hanya rasul boleh buat dari segi akidah syiah ada akidah dia sendiri dari segi tauhid dia ada tauhid dia sendiri dari segi akhlak dia ada akhlak dia sendiri dia ada nahu dia sendiri. Dia ada fiqh dia sendiri. Bahkan sampai pada peringkat kita tengok daripada jauh, rupanya dia satu milah, dia satu agama. Dia bukan masuk dalam masalah mazhab. Dia bukan berada dalam khilaf kita dengan dia. Dia telah mencipta milah. Pasal tu Nabi sebut hadis ni, Nabi kata kulluhum finna. Takkanlah ikhwan kerana satu dua orang berkhilaf tiba-tiba masuk ke neraka. Hang tu bayang tengok. Syiah ni khilaf dengan kita Katalah dia khilaf Tentang semayah sunat qabliah Semayah sunat ba'diah dengan kita Dia khilaf berapa rekaan nak buat Ataupun dia khilaf dengan kita jumlah semayah terawih Takkanlah kerana dia khilaf dengan kita jumlah rekaan Tiba-tiba Nabi kata dia masuk neraka Tak masuk akal Dia masuk neraka ni Nabi boleh sebut Mesti ada benda pada dia Mesti ada benda